بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Okay, so sorry for the past few days I not available untuk buat live aturan berpantang. So untuk hari ini I dapat satu soalan yang very good. Pertanyaan. Dia ada 5 soalan. So kita start dengan soalan yang pertama. Berapa kali makan sepatutnya ibu bersalin makan setiap hari? Makan bila lapar atau sama macam orang biasa? Okay. So kita kena tahu aturan makan dalam pantang ni pun kita ada adab dia. Kita tak boleh nak makan macam orang kata suka-suka hati kan. Kita ada benda yang perlu dipantang, benda yang kena makan. Okay. So kita makan kalau dalam pantang nak cepat kurus, kita makan small portion tapi kerap. Okay, make it like a 6 meal. 6 makan dalam masa 1 hari. Gap dalam 2 jam. Start pukul 8, 10, 12, 2, 4, 6 ataupun you boleh gap 3 jam. Okay, in between tu, which is so kita makan tu small portion lah. Bila kita makan small portion, bila kita makan tu tak, kita makan kerap, kita akan tend to makan sikit-sikit. Yang buatkan kita cepat gemuk ni, kita lapar baru makan. Kita macam orang diet lah. Orang diet dia tahan, dia kata tak makan, I diet. Okay, tapi bila sekali dia makan, timbun nasi. So it doesn't make sense. Kita ikut cara sunnah Rasulullah. Kita makan sebelum lapar, kita berhenti sebelum kenyang. Small portion. Okay, 6 kali sehari. Yang kedua, okay, lepas tu in between tu katakanlah 3 jam sekali kita makan kan. Lepas tu kita menyusu, kita lapar. So you ambil lah in between tu kudapan, jangan nasi lagi. You kudapan, you ambil lah kurma ke, buah, biskut, roti. Roti tu heavy jugalah ya. So you makan in between tu banyak buah, fruits, boleh buat apple merah, apple hijau jangan sebab dia masam, takut budak sakit perut lah. Okay, kurma, you go for things yang light. Okay, and then apakah menu sarapan pagi, tengah hari, petang yang sesuai untuk ibu berpantang? Itu ikut selera masing-masing. Saya tak boleh nak kata, oh, pagi kena makan roti-roti aja. Tak ada, tak ada masalah. Saya dalam pantang, saya pagi makan nasi sebab saya menyusu, lapar kan. So pagi saya makan nasi, small portion. Okay, it depends on you. Okay, snack pagi petang yang sesuai untuk ibu berpantang. Snack ni macam saya cakap lah, it's more on fruits, biskut. Okay, minuman apakah yang perlu dielakkan? Mocha yang tiada kafein, Milo boleh consume masa pantang. So dia kata makanan minuman apakah yang perlu dielakkan? Minuman yang berangin, teh. Okay, Milo tengok orang, ada setengah dia akan kembung. Okay, and then minuman kopi yang macam it's not from yang banyak bahan perisa dengan pewarna tiruan. Kopi O is very good untuk ibu dalam pantang. Boleh diminum tapi tak boleh diamalkan. Okay, boleh diminum once a while, you dah boring dengan ayah akar ke apa, you go for coffee, no problem. Okay, and then you elakkan makanan yang sejuk, chill. Maksudnya daripada dalam fridge tu nak minum susu, korang tegur-tegur, tak boleh. Kena biar room temperature dulu baru minum. Okay, minuman yang juice is very good, jus buah, tapi tengoklah jenis buahnya apa. Alright, okay. Makanan berminyak boleh dimakan selepas pantang hari ke 45. Okay, macam ni, kalau you jaga pantang 44 hari, hari ke 45 tu you dah boleh terus makan macam you katalah bergoreng ke apa ke. Tapi I tell you, kalau kita ni nak, orang kata nak sihat lama kan, sebab kita 44 hari tak makan benda berminyak, tak makan benda berlemak, kita tak makan benda berperam, kita tak makan, kita makan sihat lah 44 hari ni. So try dalam masa 40 hari tu nak habis pantang tu, jangan terus terkejut, terus makan char kway teow, terus makan pulut, you know. Take time. Untuk badan ni akan terkejut sebab you dah jaga dia elok-elok, tiba-tiba you makan benda-benda yang
kita tak biasa makan 44 hari ni, dia akan terkejut. So to me, kalau dah 44 hari elok makan, and then tengok berat badan pun kita dah cepat turun, tak mati kot kalau kita lajak sikit 60 hari. Lepas tu bila kita nak makan pun, kita dah tak buat macam dulu. Dulu pantang orang share kat Facebook je, kita terus pergi kan. Dalam pantang tak boleh pergi, tak boleh makan kan. So dah ada rutin pemakanan yang sihat, sambung lah. Sambung. Sebab kita ni bukan makan hari makin muda. Kan? So bila kita mengamalkan pemakanan sihat berterusan, insyaAllah in the future badan kita pun sihat, dalaman kita pun sihat, kita tak mudah kena sakit. Okay, so that is what aturan berpantang cara makan ketika dalam pantang. So kalau siapa yang nak belajar cara berpantang yang betul, suami isteri boleh datang kelas saya yang akan diadakan pada Sabtu ni. Boleh hubungi 0164495184. Dalam kelas tu pagi sampai petang, lunch provided. Saya akan ajar cara macam mana nak berpantang sendiri. Bila nak berpantang sendiri tu, maksudnya kita dah tak payahlah nak menggaji orang jaga kita dalam pantang, nak buat tuam lah, nak buat sauna, semua boleh buat sendiri. Kita gaji orang datang untuk mengurut je, yang lain-lain suami boleh tolong. Dan kita kena tahu aturan yang betul berpantang. Tak kisah itu first time mom ke, saya kelas saya ramai yang datang pun dah anak 5-6 orang datang lagi kelas. Sebab dia tahu dulu dia berpantang cara tak betul. Okay, so siapa yang berpantang elok makan dalam pantang, dia akan rasa kelainan. Sebab tu kita tengok hari ke 44 habis je cuti bersalin kan, naik kerja 2 bulan naik kerja dah pakai kebaya, ramping pinggang. Tapi lepas 6 bulan duduk kat office, dia tak jaga pantang makan, pakai abaya. Kembang semangkuk. Tak boleh lah. Okay, so kita nak cantik berpanjangan, kita nak sihat berpanjangan, kena ada disiplin. So I hope I menjawab persoalan ni. Siapa yang ada soalan tentang cara berpantang, boleh kemukakan pada admin saya 0164495184. Apa-apa soalan pun, apa yang saya tak tahu, of course saya akan refer pada guru saya. Okay, so saya sudahi dengan ucapan selamat bercuti. Thank you bagi yang ni menyaksikan live saya. Okay, yang memberi sokongan. Dan ingat, kalau bukan kita yang meneruskan warisan berpantang ni, siapa lagi? Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.